Okay, hai, Assalamualaikum guys. Selamat kembali ke channel saya. Hari ni saya bersama Aiman Rashad. Hai. Dengan saya ada lagi seorang, ada Fikri Zan. Hari ni nak bawa korang pergi ke CAAM. CAAM apa dia? Civil Aviation Authority of Malaysia. Okay, kita nak pergi CAAM sebab saya nak submit saya punya logbook ke CAAM. Saya bawa Aiman dengan Fikri sebab diorang pun dah alhamdulillah diorang dah experience, dah pernah hantar dah. So saya ni lah orang ketiga lah dalam kereta ni untuk hantar. So jom kita pergi sama-sama. Alright guys, alhamdulillah dah selesai dah urusan hantar ke CAAM untuk logbook saya. Shout out to Aiman. Thank you teman. So kita kena tunggu dalam masa 3 hingga 6 bulan untuk issuance red book license tu. So nanti apa-apa saya update lah. Alright, sekarang kita celebrate. Caramel. Thanks, Ray. Okay. Thanks for the drink. No worries. Steady guys. Oh, good. Okay guys, kita orang sekarang ke alam anda tengah cari snack 2 untuk suapan kenyangan perut. Antara banyak-banyak flavor ni guys. Ni paling sedap, serius. Ini sedap ke? Ini sedap. Promote sikit. Samyang ramen. Recommended by Kumar family. Ini paling sedap. Thank you, Shad. Thank you for the treats, you know what I'm saying? Okay, ini dia sesuap 2 treats, sushi treats, you know what I'm saying? Kudapan. Jom makan. Okay, macam mana rasa dia? Rasa dia sedap. Cukup masin, cukup garam, gula semua. Nice. Macam mana rasa dia? Sedap. Orang Jepun cakap umami, cukup umami. Oishi. The following day. Alright guys, so saya baru balik. Kakak saya pun baru balik kerja tadi. So she kind of got me a surprise. Dia belikan cake from Cheesecake Factory. Okay, kalau siapa tak tahu kedai Cheesecake Factory tu apa, okay, Cheesecake Factory ni dia salah satu kedai dari USA. And dia macam lebih kurang macam secret recipe Malaysia lah. Tu Drake pun pernah rap pasal Cheesecake Factory. Why you gotta fight with me at Cheesecake? You know I love to go there. So yeah, finally dia dah dekat Malaysia sekarang ni. Saya pun dah lama dah teringin nak rasa Cheesecake Factory ni. Kalau korang tengok kek ni dua-dua dah tinggal separuh lah. Ni tinggal separuh, ni pun tinggal separuh. Memang terbaik. Alright guys, first bite. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, that's a 10 out of 10. Okay guys, so tadi lepas dah makan Cheesecake Factory, now time to nak unboxing a few stuff. As you guys know, saya ada kawan seorang, Nick Zaman Faisal. Shout out to Nick Zaman Faisal. Dia sekarang ni tengah belajar kat US, kat Penn State, Pennsylvania. Dia ada buat macam service like proxy lah, tolong belikan barang and then tolong shipkan barang semua. So time Black Friday, I did some shopping. So jom kita unbox apa yang saya beli. Okay ya, tunjuk sikit apa yang beli. Beli Columbia menswear shirt untuk outdoor shirt. boleh mancing. Right. Untuk outdoor Seluar Columbia juga. Columbia juga. Lepas tu yang ni the best. GoPro. Ni memang terbaik, GoPro. Harga dia, harga kat Malaysia apa? 2000 lebih kan? 2200 kot. 2199. Kat US kita beli time Black Friday 1380. memang Black Friday memang harga steal gila. Sekarang saya pula ada Astro A50 wireless headset. Yang ni pun banyak agak harga dapat murah. Lepas tu ada Astro punya HDMI adapter. Faisal ada belanja, tak tahu belanja ke Faisal bagi ke, tapi ada Best Pro Shops punya cap. Ada dua, satu untuk Rashad, satu untuk saya. So Faisal, thank you so much and shout out to you. Bye bye. Thank you Faisal.